Assalamualaikum Apa khabar? Lama aku tak buat konten ni yang model macam ni Ni, aku nak cerita sikit Kau ingat Bom yang paling kuat dalam dunia tu Bom hidrogen ke? Tak, tak, tak Hidrogen bom tu memang kuat Memang menjahanamkan Memang celaka Tapi hari ni aku nak kenalkan korang Satu lagi spesies bom yang Powerful, tapi dia tak meletup besar lah Itu dia, dia Memang, tapi Kesan dia Ya Allah Macam dunia ni nak kiamat dah rasanya Tapi Slow motion Bayangkan, kiamat yang slow motion Orang tahu tak? Okay, nama dia Cobalt Bomb Okay Cobalt yang dekat Kalau kita nak sterilkan apa ni Barang-barang medical sebagainya tu kan kita pakai cobalt apa ni 60 cobalt oh, 60 dia punya apa ni unsur dia tapi yang ini kan yang nama manjanya dalam dunia military ini dipanggil salted bomb bukan sebab masin tapi sebab faktor radiasi dia ditabur radiasi dia macam garam yang kau tabur atas luka-luka bayangkan macam mana rasa dia cerita dia okey Okey geng. Obat oh, bom ni sebenarnya bom nuklear juga. Tapi bom nuklear tu dalam casing tu, dalam casing. Dia bukan sekadar nak musnahkan bangunan je dia. Tapi dia nak musnahkan semua kehidupan. Pahalahan dan menyakitkan. Merah pun perlahan dia, dia. Macam mana cara dia kerja? Simple je dia. Obat bom ni guna hydrogen bomb atau mana-mana fusion bomb lah macam neutron bomb sebagainya Dia, sebab dia perlukan satu Neutron dia untuk jadikan cobalt 59 asal dia cobalt 59 tu tak Cobalt 59 ni kira tak bahaya sebenarnya tu tak Dia punya coating agent dari situ dia kan Tapi kalau kita tambah satu neutron jadi cobalt 60 Cobalt 60 ni bila, bila dah betul apa ni Kobalt 59 ni bila dah meletup dia jadi kobalt 60. Kau tahu tak? Tindak balas ni, apa ni lah, dia. neutron tu lah. Dia. Kobalt neutron tu lah. Kobalt 60 tu lah yang power tu dia. Dia pancar radiasi tahap gila babi punya tu dia. Kau bayangkan kau punya X-ray ni. Ya? X-ray menggunakan kobalt. Kau rasa ni tak, tak silap aku lah tu dia. Dia punya half life dia lebih kurang. Half life dia lebih kurang apa ni? Half life dia 20. Kalau 25 half life dia lebih kurang 25 tahun lah dia terasa eh 35 35 eh 53 tahun. Ah ha, 25 half life. Dia. Memang pendek tapi dia dia punya berapa micro sievert dia? apa milli sievert dia, micro sievert dia? Dia start dengan sievert lah. Berapa sievert sampai ada berapa range yang kita boleh terima dia badan manusia ni. Okey. Dia boleh bertahan bertahun-tahun dalam environment dia. Lah memang rosaklah lah dunia ni dia. Kalau hydrogen bomb tu kan dia bila, bila dia jatuh contoh ni Hydrogen bomb ni bukan macam bom atom yang dekat uh, Hiroshima dan Nagasaki Itu kecil lagi itu kita panggil little bomb je tak ada, tak ada apa Memang nu bom nuk, nuklear juga tapi size yang kecil apa ni strategi yang kecil Hydrogen bomb ni one step ahead daripada dia tapi bila dia letup, even hydrogen bomb sekalipun, kan okay, masa aku sekolah dulu dia cerita tentang hidrogen bomb dah wujud macam lah, cerita benda ni dah lama tahun masa pra, tahun 50-an dah depa dah kaji benda-benda ni jadi hidrogen bomb ni bila dia jatuh meletup cerita dia kau boleh masuk balik dalam kawasan ke kawasan yang letupan tu dalam masa tinggi salah dalam masa 10 tahun lebih 5 tahun gitu lah boleh masuk akan ada paling awal pun dalam minggu boleh masuk aja tadi tapi bergantung pada situasi lah mungkin ada point of Impact tu kau tak boleh masuk lah. Mungkin dia outskirt di situ memang kau boleh masuk lah. Tapi ha, tapi kalau kau buat bom ni kan dia meletup sekali. Tapi radiasi dia dia keluarkan radiasi tu pada debu-debu dan sebagainya tu kan memang tempat tu tak boleh nak duduk sehingga lima puluh tahun, 130 tiga puluh tahun je tadi. Kalau 130 tiga puluh tahun ni lebih kurang lima puluh 50 half life dia macam dia, lebih plus minus lah macam tu bayangkan bumi ni jadi macam parak padang jarak padang terkumpul lah macam sebab yalah tempat dah hancur macam tu tapi bukan sebab hancur tu sangat tapi sebab radiation tu kau bayangkan Chernobyl limbah hari ni Chernobyl tu kita tak boleh nak pergi boleh pergi bukan tapi kau kena hidup lama kau kena ambil kad tu sebagainya betul kau masuk Lepas tu sampai cukup apa dos yang kau boleh radiation tu kau kena keluar gitu dia. -tidak melainkan orang-orang yang dekat situ yang masih hidup kat situ sebab depa ada kesan depa gunakan probiotik lama gitu dah. Itu yang Soviet punya saintis lah Tapi saintis-saintis tu semua dah mati dah. Dan orang-orang tu saja yang menggunakan probiotik tu gitu. Okey, kalau kau cakap tentang pro, probiotik ni kan. Yang apa ni yang Jepun dekat buat apa probiotik tu just kalau sampai kat tekak belum sampai kat. Baru dia sampai kat usus pun banyak yang dah tu dah usah. Tapi yang probiotik yang Russian yang ambil ni maknanya kat Chernobyl ni boleh sampai habis semua dia boleh digest semua sekali dia ya. quite, quite, okay lah cerita dia kan ini that that's why dia orang boleh hidup lama kat sana sampai hari ni cerita dia tak terkejut lah tapi aa, kalau kena dengan cobalt 60 ni cerita dia cobalt bomb ni kan uh, manusia tak boleh nak hidup dalam radiation tu. Radiation dia tinggi cerita dia kan dia bukan weapon of war kita dia lebih kurang lah macam biasa punya macam kalau tahu tak tahulah, kalau kita tengok berapa macam bom atom sebagainya dulu apa buat 10 kiloton kan kan lepas tu dia orang buat bom-bom yang -bom lain dia ikut kira megaton dan sebagainya kan okey tapi kan cerita ni ini bukan masalah berapa kiloton megaton sebagainya tu tetapi radiation dia bayangkan radiation dia yang panjang dia punya distance kalau angin, angin pula tu ada angin yang kuat kan, dia akan dia tersebar lebih jauh. Kau bayangkan kalau dia meletup satu kawasan tu dengan angin yang ada tu, dia boleh melangkaui banyak negeri. Kalau jatuh katalah contohlah jatuh dekat Jepun tu, kalau kena angin yang betul sebagainya, mungkin boleh sampai kat Malaysia gitu dia. Tak tak mustahil itu dia. Dan bergantung pada tu. That's why betapa powerfulnya discobat 60. Kan? dia lebih kurang macam weapon of apa ni extermination lah cerita dia. Dia mengusnahkan semua sekali ya. Bukan saja manusia, binatang, serangga, everything sebagainya. Pokok-pokok. Pokok-pokok pun boleh menyerap kobak 60 tu dalam pokok sendiri ada kalau kita tengok dalam keratan-keratan apa ni, keratan-keratan kayu tu bila ada radiation tu dia akan ada ada dia punya kiraan-kiraan dia tu dia ada, ada, kesan dekat dalam tu kalau pokok-pokok yang lama kau boleh kalau tebang kau boleh nampak dia kau bayangkan. Sekejap ya. Eh. Uh, aku, tapi betul lah aku bila fikir balik dengan Kobat 60 ni memang gila dia. dia. Hmm, entahlah. Balik-balik uh, balik -balik cerita tadi kan, cerita macam mana kan. Kalau penting sangat kan Kobat 50 ni kan. Apa ni tentang Kobat Viti aku nak membaca sikit ni mitara tu tu. Okey. aku cerita tentang kau oranglah benda ni kata dia. Sangkut pula benda ni. Aduh ya. Okey, cerita dia macam ni. aku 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 bercerita aku tak suka bercerita tanpa fakta macam biasa. Tapi memang fakta ni kau kena tengok betul-betul dia -betul, dia. Kan? Kobak bom, kobak bom ni cerita ya. Dah dikaji pada tahun 1950 gitu dia kan. Kan. Jadi tak pernah meletup pun dalam betul-betul cerita tapi dia pernah dibincangkan. Lepas tu dia dicerita oleh pakar fizik legend lah cerita dia Leo Szilard lah. Ha. Leo Szilard dan Szilard Leo Szilard ni dia kata satu je cerita dia dia saintis yang hebat dia. Lah. Dia terlibat dengan projek Manhattan. Tu lah so, projek Manhattan tu yang buat projek bom atom yang pertama dalam Amerika tu kan. Dia. Leo Zilat ni cakap, dia kata kalau kau nak bom yang paling efektif dalam dunia ni, overkill lah dia. Campur je kobat dalam bom nuklear. Confirm tak akan ada siapa yang boleh hidup dalam tu. Dia. Bom ni lebih kepada deterrent. Dia. Yalah deterrent. Tapi kalau deterrent sekalipun, siapa nak buat? Dia. Orang pun tahu betapa berisiko je kalau kita buat benda-benda ni. Membayang lah cerita dia. Kan? Jadi fakta-fakta ni aku bercerita ni cerita dia aku bukan nak suruh orang buat cerita dia. Betapa, betapa gilanya sains kita ni. Kalau tak betul di tangan orang yang betul cerita dia. jahannam cerita dia. That's why uh, ada lah orang yang cipta bercerita ni kan. Misalnya, dia, orang dalam dunia ni kena fikir 18 kali je lah. 18 kali nak tekan button merah tu. Katalah button merah tu ada dekat Putin. Ada dekat Donald Trump. Tapi Donald Trump ni gila sikit kan. Jadi mungkin lah Donald Trump akan tekan button tu je dia Tapi kalau Donald Trump tekan pun mungkin ada orang lain yang petukkan bom yang macam tu dekat Amerika Kau bayangkan kalau jatuh kat Amerika dia akan kena dekat Mexico, dia akan kena dekat Dekat mana ni? Dekat Dekat Canada lah je dia. Okay jadi ni kenapa tak gunakan Kan? Kenapa kenapa negara-negara walaupun bom ni dahsyat sebagainya, kenapa negara tak nak guna kan? Kenapa saya siapa nak guna kan? Sebab satu je. Eh ada tiga tempat sebab lah cerita dia. Antara sebab-sebabnya ialah tak ada sasaran logik kan. Kau nak bunuh orang perang, kau bunuh orang awam agak gila tu cerita dia. Ni cara nak padam semua population tau. Kau nak bunuh population gila apa, bodoh apa. Lepas tu yang keduanya mungkin kau ni langgar undang-undang antarabangsa. Gila je ni buat convention ni haramkan benda ni lah cerita Kan? Lepas tu bahaya pada kau sendiri cerita dia. Kau, kau tembak, meletup, cintu angin datang dari sana. Arah situ pergi pada kau balik mampus kau sesia je cerita Jadi kita ni kalau kau guna benda ni kan cerita Ni bukan masih menang perang. Ini bunuh semua sekali cerita dia. Termasuk kau kau sekali. Kan? Ini, ini bunuh diri lah cerita dia. Tak ada siapa yang gila betul nak menggunakan. Bom yang macam ni je saya. Kan? Tak. Benda ni sebenarnya kan dia punya formulation, dia punya idea dia lah sebenarnya bukan nak jadikan bom tu sendiri tu lah. Tapi dia mengingatkan bahawa jangan Betak orang gila pegang kuasa tu lah. Dia Kan? Kita tak kata, aku tak kata pemimpin negara kita pun tak gila. Gila juga je tu dia. Gila dia, gila lain je tu dia. Kan? Contohnya kan satu Julai ke satu Ogos ke. Kita tak boleh pakai dah apa ni tangki apa ni. Kalau kau berniaga kau tak boleh pakai tangki gas-gas masak biasa. Kau, gas masak subsidi. Kau kena beli gas industri. Ha tu dari dulu lagi aku dah tahu. Aku dah sebut tapi do diorang tak nak pakai. Dia, dia. dan then sekarang kenal Tunggu lah. Tunggulah lepas ni kita pergi kedai makan harga mahal lah je dia. Harga gila babi je dia. Kau makan nasi putih pun kalau dulu RM1.50 rm 1 ke RM1.50 ke Mungkin RM3, mungkin RM4 nasi putih je. Jadi kau sedialah makan di rumah. Tahu tak? Okey, tak Balik pada cerita ni kan, cerita dia. Bayangkan, bom ni cerita dia, bom kobak ni. kan? Eh, bukti bahawa teknologi manusia, Penyotak manusia ni kan, sama ada boleh jadi baik, alat cipta yang baik untuk keamanan dunia dan bagaimana. Atau boleh jadi celaka. Jadi jahannamkan semua orang dia. Dalam masa mudah ni cerita dia, Sains ni cerita dia, jangan jatuh ke tangan orang gila cerita dia. Orang yang salah. Okay. Kalau jatuh pada orang yang salah, orang yang gila sebagainya kan. Kalau korang kata orang apa ni Hitler gila tak. Aku tak jumpa Hitler tak gila. Pada aku Hitler tak gila semua. So. Cerita dia semua tak gila. Netanyahu lagi gila. Tapi Netanyahu tak gila lagi. Ada lebih gila daripada Netanyahu. Ha tu tak payah cerita lah kan. Cerita. Kau bahayakan. Kita, kalau kita tengok sejarah dunia ni kan sejarah yang melibatkan perang-perang-perang-perang kan. Kan net aku, aku pernah apa Slobodan Milosevic cerita dia, dia pernah kenal dia kan. Rodovan Karazik sebagainya. Itu pun gila juga. Tapi gila yang itu tak segila tak segila apa ni Netanya uh, Netanyahu cerita dia membayangkan. Dan senarai-senarai pemimpin yang gila dalam dunia ni kan kita punya pun sampai hari tu lagi dia kan tapi macam dah aku pun macam aku cakap lah kan aku pun bukannya bakalah mahir sangat bab senjata ni kan aku pun kena check fakta juga tak boleh nak main tibai je nanti kalau kau kata kan salah fakta kan kau cek mak ke apa-apa sebagainya kau guna check GPT saya dapat mak fakta kan check aku dia tak aku akan saya aku baca that's why aku tadi aku berhenti sekejap dia berhenti cakap dia aku nak check fakta tu supaya fakta tak lari cerita dia okey jadi kau ni jangan terkejut aku memang akan semak dua tiga sumber. Dua tiga komputer untuk semak data dan sebagai sebab macam kita tentang kau buat bom ni adalah benda lama. Benda yang aku dah tahu lama je dia. Sebenarnya tapi bukan dia kau buat bom tu sendiri tapi hydrogen bomb je dia. Kan masa aku kerja tiga dia, dia empat dia tu lah. Kan aku dah tahu tentang hydrogen bomb je dia. Apa yang macam mana budak-budak kita tak gilanya aku kan. Kan bayangkan masa masa aku dia 3 tiga aku dah aku dah baca tentang pushing bomb pushing tu je dia American punya uh, ICBM je dia <laughs> aku dah study tentang dia macam mana dia, dia berfungsi berapa apa dia punya kuasa dia berapa besar dia buat sekarang aku tak tahu dia ada lagi dah kan. sebelum tu ada Minuteman dan sebagainya yang kan betapa banyaknya yang aku tahu tentang benda-benda ni jadi bukan aku nak tahu ni nak nak jadi apa tu tak sebab satu benda yang aku tahu ni minat aku tu tak Itulah. minat tu menyebabkan benda tu yang jadi dalam tu dalam cerita ni lah Jadi aku cerita dengan kau bom ni cerita dia. Selain dia kau bom ni belum ada lah satu teroris yang boleh buat bawa benda ni kau perlu kan kau perlu berapa eh 9 mg eh 9 gram. Kau perlukan 9 gram untuk buat kau bom cerita dia. Paling kurang. Kecil lah kalau itu dia dalam 3 km lebih kurang. Tapi kalau kau nak 100 km punya exposure yang besar tu punya radius di mana ya kalau kau campak meletup sebagainya kau perlukan 60 kg kobak. Kobak 59. Sisi Kau bayangkan. 100 km 60 kilogram 60, 60 kg kobak 60. Tapi dia punya efek dia tu kalau kena angin yang betul jauh. itu dia. Seratus lima puluh tiga, lima puluh tahun lebih kurang lah. Lebih kurang dalam apa ni? 130 lima puluh tahun berapa, hal lah ni? Dua, lima puluh, lima puluh lebih kurang. Lima puluh. Lima puluh half-life dia, kita dia. membayangkan. Ha, Tengok betapa hebatnya satu benda ni kan. Sedangkan benda tu kita. Kita yang kaji, kita yang... Aku aku kadang-kadang berterima kasih dekat Mary Curie lah. Mary Curie, arwahnya Mary Curie kan dia buat kajian tentang apa ni Uh, tentang X-ray dan sebagainya Rejective ni Kita Satu yang baik juga sebenarnya Semoga Allah Rahmatkan dia Dan berikan Berikan apa ni Berikan Serta Baik untuk dia Ampunkan dia Allah Allah Kita tak tahu kan Aku tak kisah Dia Pada aku dia Dia buat tu kajian tu Untuk manusia human kan Bukan untuk orang Jadi dia Jadi dia berhak untuk Allah Ta'ala Bagi sesuatu yang baik Untuk Mary Curie Dan keluarga dia lah. Anak dia juga yang tu yang lahir tu so, anak tu pun reality bayangkan dia punya buku dia sebagainya tu reality sampai hari ni kan bayangkan dia punya dia punya kasket tu keranda dia pun kat kobak apa ni uh, pelambung dia buat dengan tu elakkan radiation di keluar bayangkan tak aku tak kata benda tu tapi benda tu bahaya je tapi bila bahaya je lah yang mengingatkan kita bahawa bayangkan Allah Ta'ala boleh buat benda tu Allah Ta'ala boleh bergadikan dia lebih buat lagi Allah Ta'ala bagi idea gunakan something untuk radiation kobat 60 ni kita pun bahaya. Korang kata uranium bahaya, plutonium bahaya tapi robak, so, kobat fit 60. Aku cerita dengan kau tentang apa ni bahan radioaktif ni mostly aku ada lah sedikit pengalaman lah dengan benda-benda ni kita. And, jadi aku tahulah betapa bahayanya benda ni kan. And, jadi mungkin korang tak tahu tapi kau lah, macam even even isotope yang simple pun radioaktif boleh menyebabkan kanser. Bayangkan kematian yang jadi itu bukan sebabkan mati impak bom. Dia punya rosak tapi sebabkan kanser, leukemia segala-galanya maknanya ni kan. Dan daripada situ kau akan ada penyakit-penyakit macam macam ni penyakit. penyakit, tak? tak. Jadi kau bom ni sebenarnya bukan sahaja bom gila tu tak. Tapi bom yang memusnahkan semua. Kan? Kita ni manusia tu boleh buat bom untuk padamkan kehidupan, habiskan semua sekali dia-dia. Kan? Kalau kita ni juga terlalu jauh dari moral bukan teknologi bila kita buat benda-benda begitu saja dia. Kau bayangkan, kan? Jadi kalau kau rasa apa ni content ni bagus, content ni bermanfaat, untuk kau tolong like, tolong share tolong subscribe lah bagi yang belum subscribe lah kan aku aku suka aku akan share lagi benda-benda pelik dan benda-benda yang berisiko kan gitu dia terdia. sebelum aku tutup cerita ni aku ingat lagi tadi ada satu budak dekat Twitter budak hanya aku panggil budak aku pada, bad, dia aku statement dia paling statement bangang dia gitu dia kan kita ni berhabis duit beli-beli sejati-sejati ni tak apa kita nak perang ke gitu dia terdia. itu bodoh namanya aku balas dekat dia simple je aku cakap dekat dia simple kau jangan ada rumah, oh, kau rumah kau, kau jangan ada pintu, kau jangan ada kunci, kau jangan ada pagar. Then kau boleh cakap begitu. Then aku cakap Kalau tidak, kau punya tu statement tu bangang. Aku cakap. Orang macam ni lah. Sebab aku cakap tadi, dia benda ni terang. Kalau orang tahu kita ada benda-benda senjata cerita dia. Tak kisahlah. Aku tak ada kata suruh beli kuat, kau buat bom ni cerita dia. Tapi something yang kita ada. Orang takut nak berat serang kita. Orang takut nak, nak, sebab dia pun boleh kena benda tak pasal-pasal dia nanti cerita dia itu sebab aku cakap pertahanan tu penting. Kan dalam konteks sekarang ni apa-apa pun pertahanan tu penting. Oh ya yeah. sebelum aku tutup cerita ni, dia. Tutup ni dia. Kan sebelum aku tutup video ni dia kan. Sebelum aku tutup video konten ni cerita dia. Kan aku nak cerita bahawa aku salut tabik cerita kepada Laksmana pertama. Datuk Seri Sanusi Makno. Noor dia first aku respect sebab dia seorang menteri besar yang ada level macam tu pangkat elemen macam tu cerita dia kan apa ni pangkat first admiral apa lah, pertama rupanya dia ni pegawai pemerintah dulu commanding officer dia ta. dalam angkatan laut pasukan simpanan pasukan pegawai simpanan jadi okay, dasar jugaklah cerita dia kan dia berpangkat macam tu kan aku cuma si komander je dia dia ya, kecil je bukan pangkat cahaya pun tu dia. Okey tak adalah. Aku bukan FK pun tu dia. Aku civilian. Kan. Tapi macam aku cakap lah. Apa-apa pun tabik. Tabik lagi. Okay. Dia lah. Dia dia. Oh ya. Yeah. So, penutup dia tu dia. Boleh tak? Kita cipta. Kau buat bom. Jangan gila lah. <laughs> Cukuplah jangan gila. Okey. Assalamualaikum.